Dia kau. Dia tengah shield. Dia knock. Dia tak tak, dia ada. Tengah shield. Wee fuck! Man! Wee jatuh! Pasal dia jatuh? Man jatuh. Dari bapak man. Jangan. Mana boleh naik? Tak. Kau tak boleh naik. Itu benda terlalu. Kau bingung. Aduh, kau bawa tu bro. Kau bawa apa? Mambat hat guys. Dia glosu. Dia glosu.